Breathe, bernafas. Change, mengubah. Chew, mengunyah. Close, menutup. Correct, mengoreksi. Cure, mengobati. Glance, melirik. Call, meneguk. Heal, menyembuhkan. Heat, memanaskan. Help, menolong. Learn, mempelajari. Lend, meminjami. Mop, mengepel. Paint, mengecat. Peep, mengintip. Pick up, menjemput. Pump, menggedor. Push, mendorong. Put, meletakkan. Ride, mengendarai. Speed, meludah. Splash, memercikkan. Study, belajar. Suggest, menyarankan. Swear, bersumpah. Sweep, menyapu. Take, mengambil. Teach, mengajar. Tidy, merapikan. Wash, mencuci. Basil, bersiul. Wing, berkedip satu mata. Wipe, mengelap. Ring, memeras. Approach, mendekati. Arrive, datang. Bath, memandikan. Boil, merebus. Borrow, meminjam. Brush up, mengulang pelajaran. Clean, membersihkan. Correct, pembenaran. Drive, menyetir. Fall asleep, ketiduran. Give a ride, membonceng. Guess, menebak. Kick, menendang. Leave, meninggalkan. Memorize, menghafalkan. Nausea, mual. Nod the head, mengangguk. Oversleep, bangun kesiangan. Pinch, mencubit. Come, datang. Climb, memanjat. Cry, menangis. Cut, memotong. Clean, membersihkan. Cook, memasak. Food,
melipat. Float, mengapung. Dive, menyelam. Lean, menyandar. Drag, menggeser. Bend, membungkuk.